Tahniah kepada Timnas Indonesia kerana berjaya mengalahkan pasukan ranking ke-84 iaitu pasukan Curaçao dengan mencetak bola 2-1. Apapun guys, kita akan sama-sama lihat dan simak di video pada kali ini dengan analisa salah seorang YouTuber Malaysia. Yuk guys. Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, pada kali ini kita akan teruskan lagi membuat satu lagi bakalan video reaction. Tetapi sebelum kita teruskan, apa kabar kepada kalian yang tengah menonton? Semoga kalian berada di dalam keadaan sehat walafiat insya-Allah. Hari ini kita ucapkan tahniah sebab malam tadi Indonesia berjaya mencetak kemenangan guys ya, dengan jaringan gol 2-1 ke atas pasukan Curaçao guys. Namun begitu guys, inilah saatnya apabila kita melihat salah satu peluang untuk Indonesia ya, memberikan satu impact ataupun kesan menaikkan ranking dari 155. Dan bagi saya mungkin belum update, tetapi atas info yang saya dapat ketahui adalah Indonesia berjaya menaikkan ranking ke 153. Mungkin kalian ada beberapa info, kalian boleh turunkan di ruangan kolom komentar. Oke guys, hari ini kita akan teruskan dengan analisa dan juga komentar reaksi dari salah seorang peminat sepak bola Indonesia, yaitu dari channel Brozul Channel guys, dengan judulnya yaitu Full Highlight Curaçao kecewa kali kedua. Timnas Indonesia malukan Curaçao sekali lagi 2-1. Dan ini juga guys seperti biasa dari channel yaitu channel Brozul Channel. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel ini. Seperti apakah ceritanya guys? Kita akan sama-sama lihat bagaimana analisa dan juga kemenangan-kemenangan yang dicetak oleh Timnas Indonesia. Apapun, tahniah kepada Timnas Indonesia. Tanpa berbasa-basi, yuk kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 1, 2, dan 3 guys. Brozul Channel. Brozul Channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia dan di seluruh Nusantara? Apa khabar anda semua? Okey guys, hari ini kita ada berita sangat gembira. Kenapa guys? Sangat gembira. Pasti anda semua sudah tahu guys. Warga Indonesia pasti tahu. Kenapa? Benar. Kerana Indonesia telah mengalahkan Curaçao dengan 2-1. Ini adalah kemenangan yang kedua pada 24 guys. hari bulan September yang lalu. Indonesia telah pun menang juga dengan Curaçao dengan 3-2. Tetapi kali ini pada 27 September pada hari Selasa ini, Indonesia menang lagi dengan Curaçao dengan 2-1. Memang kita lihat walaupun dengan kemenangan yang tipis seperti itu, tetapi kita lihat bagaimana anak buah Sintayong dan anak didik Sintayong ini benar-benar berdisiplin, mengikut arahan, stamina yang sangat cergas. Kita lihat permainan mereka sangat pantas, sangat laju guys. Yang seperti kita lihat pada minit ketiga lagi, iaitu Derajat sudah pun menjaringkan gol untuk Indonesia pada minit ketiga. Dan di situ kita lihat bagaimana iaitu Curaçao mencuba dan menyerang bertubi-tubi ya, untuk membalas serangan daripada Indonesia itu, tetapi ternyata benteng Indonesia iaitu daripada pertahanan Indonesia yang sangat kuat, antaranya salah satu adalah Elkan Bagot yang banyak bertungkus lumus ataupun banyak berusaha bersusah payah untuk menjaga iaitu kawasan Indonesia untuk ditembusi guys. Kita lihat bagaimana benteng Analisa dari Abang Brozul Channel guys. Indonesia memang sangat kuat guys. Di situ kita lihat bagaimana formasi yang dilakukan oleh Sintayong di situ. Sintayong main iaitu di depan sekali adalah di Derajat, dan kemudiannya Dimas Derajat. Barisan kedua Maulana dan Sulaiman dan Ramdhani. Kemudiannya yang di tengah Arianto, Kambuaya. Dan defense-nya adalah Sayuri dan R dan Elkan Bagot dan Arhan. Dan penjaga gawang adalah
Fadil. Kan? Ataupun namanya Fadil ya guys, nama penjaga gawang Indonesia. Tetapi Fadil itu memang saya memang perform beberapa kali, enggak silap saya ada 2 ataupun 3 kali serangan daripada iaitu Suracao bisa ditepis oleh iaitu Fadil ini. Memang luar biasa. Bisa ditepis guys. Pertahanan Indonesia itu. Dan guys, kita lihat pada minit yang ke 47 ya, Suracao menyamakan kedudukan selepas masa rehat. Separuh masa kedua. Separuh masa kedua, Suracao menyamakan kedudukan dengan 1-1. Tetapi sangat dramatis kemenangan ini. Kenapa saya bilang sangat dramatis guys? Pada minit ke-87 iaitu Kristiawan dapat menjadikan gol untuk yang kedua. Minit ke-87 guys. Memang susah untuk kita menyerang balik kerana ada masa di situ 3 menit dan ditambah masa lagi masa kecederaannya adalah 4 menit. Maknanya di situ ada 7 menit. 7 menit itu memang kita lihat di situ Suracao cuba bertubi-tubi untuk membalas serangan ataupun untuk membuat jaringan ataupun untuk cuba membuat jaringan di gawang Indonesia, tetapi tidak bisa kerana pertahanan Indonesia ketika itu memang sangat kuat guys. Memang Indonesia ketika itu memang sangat cukup bertahan kerana untuk menahan 7 menit itu dari menahan asakan Suracao itu. Memang saya puji Indonesia memang dapat menepis segala serangan daripada Suracao itu. Okey guys, sebenarnya saya ada sedikit cuplikan di sini iaitu daripada channel Mang Bol guys iaitu channel Mang Bol. Jangan lupa pergi ke channelnya, klik butang subscribe dan klik butang loceng, tanda sokongan anda juga kepada channel Mang Bol. Benar sekali. Judul yang kita mahu reactionkan hari ini katanya adalah hasil Timnas Indonesia versus Suracao tadi malam, full goal dan highlight lengkap 2022. Di sini dia kata adalah full highlight daripada Timnas Indonesia menentang Suracao dengan kemenangan 2-1 guys. 2-1. Okay, guys, tanpa basa-basi dan tanpa pendengar lagi, mari kita sama-sama tonton reaction bersama dengan Bro Zul. 2-1 guys, Suracao. Ini permulaannya ya guys bagaimana permulaan lagu kebangsaan masing-masing. Ya, kalau kita lihat pertemuan pertama Indonesia dengan Suracao, Indonesia menang dengan 3-2 ya. Dan benar, kali ini kita sudah tahu keputusannya, Indonesia bisa menang lagi 2-1 dengan Suracao. Ini adalah barisan-barisan yang untuk Indonesia ya, iaitu starting line up. Kita lihat di situ Syahrul Trisna sebagai goalkeeper, penjaga gawangnya, dan Elkan William Bagot untuk defense-nya, Rizky Ridho Ramadhani, iaitu kemudian Pratama Arhan, Rachmat Arianto sebagai kapten, Igi Maulana Vikri nombor 10 dan Ricky Kambuaya. Kemudian Dimas Derajat, dan Sadil Ramadhani, Witan Sulaiman dan Yaakob Sayuri. Dan kita lihat di situ cukup padu untuk first 11. Memang mantap. Line up cukup padu Sintayong ini. Okey, kita lanjut. Kita lihat ya bagaimana line up untuk kumpulan itu Suracao bagaimana? Inilah gol yang pertama pada minit ketiga. Pada minit ketiga guys, sudah dapat jaringan. Bayangkan guys, minit ketiga. Kalau kita lihat perlawanan yang pertama dulu pada 24 September yang lalu, 7 menit yang pertama Suracao menjaringkan gol, tetapi terbaliknya sekarang ini Indonesia yang mendahului dengan 1 gol jaringan pada minit ketiga. Memang luar biasa itu guys. Luar biasa. Memang enggak ditangkap, ditepis, kemudian kita lihat melantun bola itu dapat disambut balik. Kita lihat guys kita lihat bagaimana golnya tadi permulaannya. Okey, tendang. Okey, begini ya. Okay, sebentar ya guys, sebentar. Bagaimana gol ya? Okey. Memang bola itu melantun semula ya. Memang bola itu sudah kiper tahan, tetapi bola itu tidak dapat dipegang oleh goalkeeper guys ya dari Suracao, tetapi dilantun dan seterusnya dijaringkan gol guys. Minit ketiga. Memang benar sekali apa yang Abang Brozul cakap, bahawa pada 24 September tu Suracao minit ke-7 mereka menjaringkan gol seawal ya ke gawang gol Timnas Indonesia. Tapi hari ini malam tadi Indonesia minit ketiga luar biasa guys.
Luar biasa kan. Ini adalah cepat. daripada Suracao membuat serangan demi serangan pada minit pertama ini. Okey. Tetapi pada separuh masa awal yang pertama ini, saya lihat guys dan saya buat live streamingnya hampir 3 jam guys. Hampir 3 jam live streaming saya ini. Memang saya melompat gol Indonesia itu. Ya, kita lihat bagaimana Suracao terus menyerang ya. Terus menyerang. Memang terus menyerang kalau kita lihat Suracao di situ. Ya. Bagaimana mereka terus menyerang daripada tepi. Tapi kita lihat Suracao banyak menyerang daripada tepi sebelah kiri ya guys ya. Memang kita lihat di situ Suracao memang banyak menyerang daripada sebelah kiri. Begitu juga dengan Indonesia, tetapi Indonesia banyak melakukan serangan daripada sebelah kanan. Sebelah kanan Suracao. Okey, kita lanjut ya. Ini tidak foul ya yang ini. Itu yang saya hairan ya yang ini. Kenapa tidak foul ya? Ini ya sebentar guys ya, sebentar. Ini ditarik tetapi tidak foul ya. Di situ kita lihat wasit ada orang bilang apa? Referee ya. Ada kesilapan di situ juga ya. Wasit tidak memberikan ini foul. baru foul. Dan ini hampir guys. hampir gol daripada Suracao itu. Ya Allah, hampir. Saya waktu tu ya Allah deg berdeg guys, jantung saya lihat waktu itu perlawanan. Sintayus ni pun begitu apatah lagi saya ya. Jurlati pun kayak gitu guys ya. Abang Bro Zul pun begitu. Ini kita lihat Suracao saya waktu itu guys, saya fikirkan bola itu sudah gol. Benar, saya fikir memang sudah gol bola itu. Kerana bolanya itu tendangannya kita lihat daripada luar ya. Kita lihat daripada luar ya. Kita lihat bagaimana Okey. Kuat guys. Kuat. Memang sangat kuat. Benar. Saya fikirkan hampir gol. Kalau dia passing ke sebelah kanan sana pun mungkin dapat juga gol lah. Indonesia guys. Suracao memang banyak buat serangan ketika itu. Suracao bertubi-tubi guys ya. Tetapi Indonesia dapat menahan aksi. Ini Suracao Suracao membuat serangan. Memang banyak serangan-serangan daripada Suracao guys saya bila lihat tu guys, saya geleng kepala. Saya yang melihat ketika live itu, bukan saya sendiri ya, yang menyaksikan gol itu. Dengan saya live streaming, saya ada 500 yang menonton sekali dengan saya guys. Pertama kali saya buat live streaming untuk melihat secara live perlawanan sepak bola ini. Tetapi saya lihat di FB ya, di Facebook. Okey. Wow. Memang bola tu memang tak bisa disambut ya. Terus ya, kita lihat bagaimana. Memang kalau kita lihat tadi yang ini guys ya. Kalau secara fizikal yang kita lihat ya. Okey. Body contact memang kita boleh katakan di situ Suracao memang kita tidak dapat untuk lawan body contact mereka. Kerana itu kalau kita lihat taktikal Sintayong ini, mereka lebih main hantaran cepat ya. Dapat bola hantar. Dapat bola terus hantar. Dapat bola terus hantar pada teman lain. Jangan pegang bola terlalu lama. Kerana kalau pegang terlalu lama bolanya, memang kita nggak bisa untuk lawan Suracao. Kerana body mereka, badan mereka sangat besar. Benar. Dia rampas semula ya. Dia rampas. Ya. Hampir. Ini hampir gol ya. Kerana kiper Indonesia terlepas sepak bolanya itu. Hampir. Ya benar. Ini daripada sebelah kiri ya. Enggak offside lah itu. Enggak foul Enggak foul. Memang kalau kita lihat guys, saya waktu tu ya Allah, saya kata untuk Indonesia menang, kita lihat dengan Suracao itu memang boleh kita katakan 50-50 lah. 50-50. Kerana serangan mereka itu sama ya. Selepas Indonesia menyerang, Suracao menyerang. Selepas Indonesia menyerang, Suracao menyerang. Memang begitu seterusnya. Tetapi kita tahu rezeki pada Indonesia ya. Rezeki pada Indonesia. Benar sekali Bang Bro Zul. Ini selepas separuh masa pertama dan ini separuh masa kedua ya. Di separuh masa kedua ini nanti Suracao mendapat gol yang keduanya pada minit ke berapa ya? 47 ya. 47. Separuh masa kedua Bang Bro Zul. Di sini. Ya, di sini rasanya golnya. Rasanya di sini golnya. Bukan. Bukan di situ. Saya fikirkan di situ tadi. Saya fikir yang ini tadi guys.
Sebentar aja. Saya fikir yang ini. Kerana kalau kita lihat memang ada peluang Oh. Tetapi defense Indonesia memang ini golnya. Ya, kita lihat sekali lagi gol Suracao itu bagaimana ya. Bola kalau kita lihat bolanya itu bola lock ya. Bola songket lah. Bola sungkit lah daripada kita lihat sebentar ya. Okey. Ini tidak gol dan sebenarnya assist. Ya. Memang sangat berbahaya, betul. Sangat bahaya. Itulah dia. Minit ke-47 Benar. guys. Tapi waktu dia mendapat menerima bola itu tidak offside Suracao itu kita lihat dia tidak offside guys. Kalau kita perhatikan dia dah di hadapan kerana bola itu sebenarnya kalau kita lihat dia datang daripada sini. Saya lihatlah sekarang saya lihat live dia. Yang ini sudah berada di hadapan Suracao ini tetapi tidak dikira offside mungkin Ya, benar sekali. Tidak tahu mungkin mata saya. Ya guys, kalau kita nampak di sini dia sudah melimpasi player Indonesia, pemain Indonesia. Bola dari sini dapat di sini tetapi kenapa tidak offside? Yang lambat ataupun bagaimana ya ataupun penjaga lain yang tidak perasan ataupun tidak nampak ya gol. Gol terus. Gol. Badan mereka guys memang besar semua ya. Betul. Lihat banyak percubaan daripada Suracao. Suracao. Ya. Mereka terus menggasak. Hampir. Ui. Ya, kalau kita lihat di situ pemain-pemain Suracao banyaknya main untuk di Belanda katanya tadi. Ui. Kita lihat lagi sekali guys, shooter ni. Shoot daripada luar ni sangat deras guys. Ini sangat deras ni. Ush. Lagi sekali kita lihat Indonesia. dia punya shoot dia tu. Lagi Cantik shoot. ni. Ramdhani ya. Uish. Luar Dia belum biasa. panas, ya. Shooting dari luar tu guys. Gila cai. Ini pertukaran pemain Pertukaran pemain. Lepas itu corak permainan Indonesia kita lihat apabila pertukaran pemain ini memang perubahan corak permainan itu agak berbeza ya. Mungkin Agak saya berbeza. sudah aturkan cara permainan untuk kalau sudah tukar pemain ya. Position lah orang bilang ya. Ya. Memang banyak ya, banyak percubaannya ya. Kita lihat memang banyak percubaannya guys. Kita lihat ya. Banyak banget percubaan dia guys. Ya. Ini. Oi. Oi. Ini cantik gol ini. Gol ini cantik guys. Cantik banget daripada iaitu Sulistiawan. Sulistiawan. Kita ulang semula ya. Bagaimana Dia gol itu membawa tadi? bola. Kita lihat gol dia bagaimana ya. Dia lintang aja bola tu. Kenapa defend ini lambat ya? Defend dia kayak lambat ya kita lihat ya. Defendnya lambat. Ini. Lambat membaca, Ini Pak. defend ni. Sebentar kita lihat defend ini. Sepatutnya defend ini boleh menghalang. Dia lambat membaca dari Sebentar. belakang, Bang. Ya, ini defend yang ini. Yang ini. Ya, Defend benar. yang satu orang ini kenapa dia enggak lari ikut Sulistiawan itu? Ya. Sedangkan dia tahu bola itu sudah ke hadapan. Patutnya Mungkin dia tidak perasan pemain Indonesia tu dari arah belakang tu, Bang. Sebab tadi tu membawa bola ke gawang gol. Lepas tu defend tu memang salah satu juga kerana lambat juga tidak dapat melihat dari arah belakang tadi tu. Terus dia boleh mencetak menghalang bola. Setiawan ini ya dari sebelah kanannya itu. Okey. Itulah kemenangan untuk Indonesia pada minit 87. Minit ke-87 guys. Okey, syukur alhamdulillah kita sudah pun mereaction daripada channel Mangga Ball bagaimana Mangga Ball. hasil timnas Indonesia versus Suracao tadi malam full gol Jangan lupa guys, support channel Mangga Ball. dan highlight lengkap 2022 bagaimana kemenangan Indonesia itu. Saya bisa tepuk tangan aja guys kerana kita tahu kemenangan Indonesia pada 24 September yang lalu Indonesia telah menang dengan Suracao dengan 3-2 dan kali ini kali kedua Indonesia dengan cukup bergayanya menang lagi dengan Menang 2-1. 2-1. Tahniah kepada Indonesia. Tahniah. Itulah Indonesia yang saya tahu, itulah Indonesia yang saya kenal. Kerana kita tahu pemain Indonesia ini sudah semuanya dilahirkan berbakat dan sebenarnya hanya pada jurulatihnya ataupun kosnya saja lagi untuk membentuk mereka supaya mereka lebih hebat ataupun lebih lagi orang bilang mantap perlawanannya guys. Sebenarnya Benar. itu saja lagi. Dan ternyata pilihan timnas Indonesia ataupun PSSI untuk memilih Sintayong untuk menjadi jurulatih pada Disember 2019
salah satu pilihan yang Benar, sangat Bang. Tepat sekali. Dan di situ kita lihat Saya sangat setuju. Sintayong membuktikan kepada seluruh warga Indonesia yang Sintayong ini bisa memberi kemenangan terus kemenangan kepada pasukan Percaturan Indonesia. itu, guys. Ini baru saja perlawanan persahabatan, guys. Benar. Bukan perlawanan untuk cup ataupun tournament yang sebenar. Tetapi di sini sebenarnya tujuan Sintayong membuat perlawanan persahabatan ini dengan negara-negara yang lebih besar ranking di FIFA, kerana Sintayong ataupun PSSI mahu melihat ataupun untuk mengkaji mana satu pemain-pemain yang bisa untuk dibawa ke Piala AFF pada Disember 2022 ini dan juga ke Piala Asia pada tahun 2023. Tetapi kalau kita lihat cara permainan ini memang susah untuk kita saya sebagai penonton, guys, susah untuk kita melihat dan susah untuk kita menilai mana satu pemain yang sangat hebat. Kerana kebanyakan pemain-pemain timnas Indonesia boleh kita katakan semuanya berbakat dan semuanya boleh dijadikan sebagai first 11 ataupun mereka ini boleh kita katakan semuanya boleh untuk menjadi pemain utama yang ke-11. Itulah yang sebenarnya yang saya bisa katakan, di mana tactical Sintayong ini tidak bisa untuk dibaca oleh Surachao dan jurulatih Surachao tidak dapat untuk membaca pergerakan-pergerakan setiap daripada sudut mana lawan pihak-pihak timnas terus untuk menyerang, timnas Indonesia terus menyerang dan kita lihat di situ Surachao telah mati akal ataupun tidak dapat untuk menanding kelajuan ataupun kecergasan pemain Indonesia. Pemain timnas Indonesia. Benar. Jika ada disiplin, jika ada mendengar kata daripada coachnya, mengikut arahan coachnya, cergas dan pantas, insya-Allah pasti menang. Sedangkan Surachao itu kita lihat badan mereka, fizikal mereka, body mereka 2 kali lebih besar daripada pemain timnas Indonesia. Tetapi kita lihat di situ bagaimana pada minit ketiga lagi Derajat sudah dapat menjarikan gol yang ketiga. Dan di situ kita lihat di lepas babak minit yang kedua ataupun separuh masa yang kedua, Indonesia sudah mula untuk mempercepat juga cara perlawanannya, tetapi pada minit 47 di situ kita lihat Surachao dapat menyamakan jaringan daripada Antonis, iaitu nama pemain tersebut, dapat menjadikan gol untuk penyamaan gol antara Indonesia dan Surachao satu sama. Tetapi tidak lama selepas itu, guys, perlawanan itu terus dengan orang bilang perlawanannya itu memang saya lihat, guys, saya buat live streaming ketika itu 3 jam, guys. 3 jam sebelum perlawanan sampai habis perlawanan saya buat live. Ada 500 mata yang menonton bersama dengan saya ketika live itu, guys. Memang saya sendiri melihat bagaimana perlawanan itu memang betul-betul seperti kayak final, bukan perlawanan persahabatan. Dan di situ dan akhirnya pada minit ke-87 daripada Sutisyawan. Di situ kita lihat boleh kita katakan itu adalah gol yang dramatis juga, ya. Pada gol yang minit akhir dramatis, 87. minit dan ke akhir. Minit tambahan, minit yang keempat. Maknanya di situ ada 7 minit untuk Surachao untuk menyamakan jaringan. Dan kita lihat bagaimana daripada defense ataupun halangan daripada benteng pertahanan Indonesia daripada Elkan Bagot dan Sayuri dan Arhan. Di situ kita lihat mereka terus bekerjasama untuk menangkis setiap perlawanan serangan-serangan daripada Surachao itu. Dan kita tahu Surachao sudah banyak membuat serangan daripada sebelah tepi kiri. Tidak silap saya, kita lihat Surachao memang banyak menyerang daripada sebelah kiri, tetapi dihalang terus daripada pertahanan Indonesia. Itulah kita lihat fizikal bukan menjadi ukuran untuk menang. Terbukti sekarang Indonesia terbukti, dapat guys, menang terbukti. dengan Surachao. Indonesia telah membuktikan, guys, ya, fizikal itu bukanlah salah satu ukuran untuk menjadikan kemenangan kepada sesebuah, ya, pasukan itu, tetapi berdasarkan kepada disiplin, komitmen, tanggungjawab serta juga kecergasan pemain-pemain Indonesia. Dengan 2-1. Ini adalah perlawanan kedua, guys. Memang sangat luar biasa kerana Indonesia dapat menang kali kedua. Perlawanan ini menentang Surachao. Pada perlawanan yang pertama pada 24 September yang lalu, kita lihat bagaimana kemenangan yang sangat tipis 3-2, tapi pada hari ini 27 September Indonesia membuktikan lagi Indonesia memang mampu untuk mengalahkan Surachao dengan iaitu 2-1, guys. Memang sangat luar biasa. Itu yang bisa saya katakan, guys. Itu adalah semuanya hasil
daripada doa juga rakyat Indonesia, warga Indonesia untuk timnas Indonesia. Saya pun juga turut mendoakan kemenangan pada timnas Indonesia. Wah, memang luar biasa guys. Dan di situ kita lihat disiplin pemain, kecergasan pemain, dan mendengar kata arahan daripada Coach Sintayong dan taktika Sintayong, itulah kunci kemenangan timnas Indonesia guys. Benar. Okey, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami Indonesia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda tiadalah Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya mention, anda boleh klik butang subscribe dan klik tombol loceng tanda sokongan anda kepada saya. Saya minta maaf andainya ada tersilap kata dan tersilap cakap kepada anda semua. Assalamualaikum. Bye-bye. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video dari channel Abang Brozol Channel guys ya. Dia telah mengambil sedikit sebanyak video dari cuplikan yaitu channel Mangbol. Yaitu dengan sedikit sedutan video itu Abang Brozol banyak ya memberikan satu reaksi dan juga komentar secara pendapat pandangan beliau tentang cara permainan pemain-pemain Indonesia, di mana ini merupakan perlawanan kali kedua ya di antara timnas Indonesia menentang pasukan Suracau, dan telah pun mencetak sebanyak jaringan bola itu sebanyak 2-1, dan ini juga adalah kemenangan kali kedua guys ya. Kalau kita lihat edisi yang pertama 24 September Indonesia menang ya, mencetak bola jaringan sebanyak 3-2, dan pada kali ini juga Indonesia juga berjaya ya memenangi perlawanan sebanyak mencetak bola sebanyak 2-1. Itu adalah salah satu perkara yang telah pun diberikan respon ya. Yang paling penting yaitu semangat ya, komitmen, tanggungjawab ya. Walaupun ranking Indonesia tidaklah orang kata nampak seperti Suracau ranking ke-84, tetapi Indonesia berjaya mengalahkan ya pasukan Suracau. Walaupun fizikal kita itu tidak boleh menandingi ya dari segi fizikal dan sebagainya, tetapi Indonesia berjaya membuktikan bahawa kecergasan, disiplin dan sebagainya serta arahan-arahan dari coach yaitu Coach Sintayong ya, yang memberikan arahan komitmen kepada pemain-pemain ini telah pun berjaya membuktikan pasukan Indonesia layak berjaya ya. Orang kata dari segi permainan dan sebagainya, kecergasan itu berjaya membuktikan ya di atas lapangan ya sepak bola itu guys. Jadi guys, apapun saya ucapkan tahniah kepada pasukan Indonesia, timnas Indonesia. Walaupun perlawanan persahabatan, tetapi ini telah membuktikan insya-Allah tournament ataupun beberapa tournament nanti pada masa akan datang, Indonesia pasti akan membuktikan ya keberhasilan kemenangan di masa akan datang. Ya betul apa yang dikatakan oleh Abang Brozol, kemenangan ini serta juga diiringi doa-doa ya dari rakyat Indonesia. Begitu juga dengan kami ya rakyat Malaysia mendoakan malam tadi Indonesia alhamdulillah berjaya memenangi perlawanan kali kedua menentang pasukan Suracau. Jadi guys, itu sahaja dari Uncle analisa yang apa yang saya dapat lihat dari Abang Brozol Channel. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan lihat lagi bagaimana pasukan ataupun timnas Indonesia berjaya menghasilkan lagi kemenangan-kemenangan kepada tournament-tournament di masa akan datang. Jadi guys, itu saja dari Uncle. Terima kasih kerana menonton dari awal sehingga selesai. Kita akan ketemu lagi di video akan datang. Mohon maaf guys, ada kata ada beberapa hal ataupun bicara ataupun kata-kata yang bisa tersinggung ataupun kurang enak dan sebagainya. InsyaAllah kita akan coba perbaiki dan seterusnya bertemu dengan Uncle di video akan datang. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tada!